Eh bang, kau beli air tu kat mana? Ada. Aku pun boleh beli sendiri ya. Alah, habis lah. Dia nak beli ayam snack lagi ke? Ah, petang lah petang. Alah, nanti aku transfer lah. Ah, okey lah, okey lah, gerak lu. Bukan kat sini je lah. Ha, kedai runcit pun ada. Nak lagi satu? Ha, petrol pump ada. Eh, banyak lagi lah. Wah, banyak. Ha, kalau macam tu kau bagi aku yang ni. Kau beli lain eh. Terima kasih. Oi,